首都吉隆坡昨天傍晚遭到狂风暴雨侵袭，孟沙布特拉利亚祖屋的铁瓦不敌狂风吹袭，瓦片从大约24层的高楼坠下，砸中了多辆轿车，至少6个单位受到影响。所幸的是，没有传出人命伤亡。此外，马来亚大学校区也传出树倒意外，校园因为暴雨来袭而一片狼藉。来看报道。 祖屋屋瓦不敌狂风吹袭，直接被掀翻。狂风暴雨肆虐，导致吉隆坡孟沙布特拉利亚祖屋昨天傍晚5点半发生惊险一幕，屋瓦从大约24层的高楼坠下，所幸没有伤及任何人，但目睹这惊险一幕的居民倒是捏了把冷汗。 Saya dengar bunyi dentuman yang kuat, lepas tu dengan angin yang terlalu kencang, menyebabkan bumbung-bumbung semua berterabak sampai ke bawah dan juga semua kereta-kereta yang lalu lalang kat sini yang ada parking-parking kat sini. Jadi benda ni yang membuatkan kami pun dah rasa takut. 根据居民代表，共有6个单位受影响。不过，截至昨晚，暂时没有任何人因为这起事故而紧急撤离。一些居民在狂风过境后，马上把原本停在祖屋楼下的轿车移走。至于在祖屋住了20多年的居民，则是申诉，这还是住处首次发生如此惊险的事件。 Terjejas ni kita tadi dah pergi rumah dia dah dapati apa tu rumbuh yang terbumbung yang tercabut tu. Kita minta pihak MC untuk memulakan tindakan seberapa segera. Tadi kontraktor bumbung pun dah datang. Dah datang, dah buat penilaian dan mereka akan buat tindakan dengan segeralah. Masa itu kita semua ada dalam rumah, semua kena nangis semua. Sebab takut kan, first time kita kena macam ni. Kita takut yang sebab kadang-kadang hujan kan budak-budak Melayu nak main bawah. Itu je lah kita nak takut orang, kereta kena tak apa, boleh bikin. Kalau orang kena, susah pula. 虽然说没有造成人命伤亡，总算是不幸中的大幸。不过，对于那些家里只有一辆代步工具的灾民而言，无妄之灾影响他们的生活，对日常出行造成不便。另外，在马来亚大学，则是有大树遭连根拔起，砸中停放在户外停车场的轿车。 就连校园食堂也难逃狂风肆虐，满地湿哒哒。这也是首都自这个月7号因为恶劣天气发生树倒意外，压毁17辆轿车，夺走1条人命后，再遭暴雨侵袭，多处传出树倒事件，导致一些路段关闭，严重影响交通，但没有传出伤亡投报。